Saya baru-baru ini dijemput untuk membuat pembentangan di masjid, di Universiti Patani. Saya kata, tajuk apa? Ustaz boleh cakap apa saja kecuali sejarah Patani. Sejarah Patani dilarang secara undang-undang belajar untuk di sana. Orang Melayu kita lebih tahu sejarah Patani daripada orang Patani sendiri. Sebab apa? Nak rosakkan satu bangsa, rosakkan sejarah dia. Satu hari saya ke Masjid Aqsa, Imam Al-Aqsa waktu tu tengah kerususkan saya sejarah Masjid Aqsa. Pak-pak Arab ni ikut tau, ramai ikut. Saya tanya, kau daripada Mesir ke? Tak, aku daripada Baitul Laham. Baitul Laham tu 20 km je. Kau tak pernah tahu ke sejarah Masjid Aqsa? Tak, kami dilarang untuk belajar sejarah Masjid Aqsa. Kau tanya anak-anak kami ni, kami lebih tahu what is capital of Zimbabwe daripada Masjid Aqsa sendiri. Sejarah Zimbabwe lagi diorang tahu daripada Masjid Aqsa. Dilarang secara undang-undang. Macam cakap kita, orang Melayu kita tak tahu sejarah kita, tuan-tuan sekalian.